harta-harta yang haram masuk baitul mal. Ada orang dia pergi tikar nombor ekor. Dapatlah 1 juta. Lepas tu insaf pula, Allah, dosa aku. Lepas tu dia guna duit tu. Tak boleh. Kalau dah insaf tu, duit tu bagilah orang lain. Bagi siapa? Bagilah kat orang miskin yang ada kat kampung kita. Boleh. Duit haram nak sedekah kat orang, boleh tak? Ataupun bagilah kat masjid Bandar Baru. Masjid Bantan Pagar tu, kenapa nak buat masjid baru tu, duit aku ni bagilah kat masjid Bantan Pagar. Tuan-tuan, semayang lama masjid, duit haram. Semua je semayang. Allahu Akbar. Tak tahu duit tu, contohlah, contoh kan. Tak boleh. Duit yang haram tidak boleh disedekahkan. Bahkan telah digejek ke hatta la usulul fiqah. Maka na asluhu haram wa far'uhu haram. Apa yang asal dia haram, furu' pun haram. Harta yang diperoleh daripada jalan haram, yang beranak pinak daripada harta itu tetap haram. Tuan-tuan ada 10,000 duit haram, tuan-tuan pergi laburlah. Kan? Duit tu untung daripada 10,000 jadi 100,000. Tuan-tuan kata hak haram ni 10,000 ni je pokok dia. Hak 90,000 ni hak aku labur. Tak ada. Apa yang ibunya haram, dia punya anak-anaknya semua haram. Walaupun tuan-tuan labur tu tempat halal. Tuan-tuan pergi labur kat mana-mana kan. Tapi dia punya pokok tu haram. Hasil yang dihasilkan daripada yang haram itu tetap haram. Hatta harta-harta yang haram tidak boleh dimunafaatkan. Kalau boleh dimunafaatkan pun tidak melalui kita. Tapi mesti diserahkan kepada pihak berpuasa. Pergi majlis agama, serah kepada mereka. Ini duit saya, duit haram. Dia pun ambil, tapi dia tak campur dengan harta zakat. Dia akan campur, dia masuk dalam baitul mal. Dia ada satu slot, nama dia harta-harta yang haram. Al-amwal, al-muharramah. Hak ni dia akan guna untuk buat jalan. Dia akan buat tandah-tandah awam. Ini majoriti para ulama lah, walaupun sebagian kata boleh. Boleh bagi pada masjid, boleh tu. Terutama yang digunakan pakai dalam mazhab Hanafi. Tapi sekian majoriti tidak membenarkannya kerana dia adalah harta-harta yang haram. Tidak boleh dibersihkan. Ada pula kata kalau harta judi boleh bersih cabut. 10% syirkah. Jadi 90% lagi jadi halal. Ada, saya pernah dengar. Kalau dia gitikan nombor ekor, dia dapat 10,000. 1,000 syirkah. Jadi 9,000 tu akan jadi bersih. Tak ada. Sumber yang haram, dia tetap haram. Hatta kalau kita tahu benda tu haram pun, kita tak boleh makan. Melainkan kalau kita tak tahu. Kawan kita menang nombor ekor. Malam tu dia belanja kita semua. Kawan-kawan dia pula semua orang Batang Pagar belakang. Ajak pergi makan mana-mana. Kita seronok. Orang ajak nak belanja. Kita bukan nak soal siasat. Dia daripada mana duit dia, betul tak? Kalau ajak saya pun saya pergi. Jom ustaz, kita pergi makan ni. Jom makan. Pantang ajak. Kan? Kita tak tahu. Tak tahu tak apa. Ataupun kalau kita tahu benda dah makan. Makan-makan dah belanja. Makan-makan-makan. Balik-balik baru dengar cerita. Malam tadi dia menang nombor ekor 10,000. Tu pasal dia ajak kau. Allah. Pergi dalam tanah muntahkan balik. Tak payah. Alhamdulillah lah. Dah makan. Nak macam mana? Ataupun pergi jumpa dia bayar balik. Malam tadi kau bayar makan aku belanja berapa, aku nak bayar balik kan kau. Yang haram bukan wangnya, tapi perbuatannya. Wang tu haram dengan tidak sama dia. Perbuatannya. Tapi bukan cakap uangnya yang haram. Saya tak cakap macam tu. Saya cakap wang yang haram. Habis tu perbuatan dia tak haram. Haram lah juga. Dia cakap dalam tasawuf yang haram itu wangnya, tapi yang haram itu perbuatannya, tapi wangnya. Ini saya tak tahu tasawuf mana ni. Dua-dua tu haram. Wang yang dihasilkan daripada perbuatan yang haram, wang itu haram dan perbuatannya itu haram. Perbuatannya itu boleh dibersihkan dengan taubat, tapi wang tak boleh dibersihkan dengan taubat. Habis itu macam mana? Perlu diserahkan kepada pihak penguasa. Ia tak boleh bagi orang. Tapi ada juga betul abang cakap tu, wang tu dah satu sudut. Contoh kalau dia pergi beli, saya jual goreng pisang, dia datang beli dengan duit haram, saya boleh ambil pasal saya jual goreng pisang. Dia bagi itu dia punya hal lah.
Saya boleh ambil dalam muamalah. Si penjual tak perlu tanya daripada mana datangnya duit si pembeli. Hatta kalau dia tahu duit yang dibeli itu daripada yang haram pun, ada kelonggaran dan keharusan itu dia ambil. Sebab dia berniaga. Saya jual barang, orang datang beli guna duit haram, saya boleh jual. Tak ada masalah. Nak beli goreng pisang RM2 bang. Ni duit saya curi semalam ni. Kan? Memang dari sudut itu duit itu tidak haram. Pasal berlaku di situ. Oh, kalau macam tu letih lah. Ha, tapi secara asasnya duit itu memang haram. Dan dia perlu diserahkan kepada pihak menguasa. Dan konteks tu lah. Tapi kalau dia pergi beli, dia pergi itu, jual beli tetap sah. Dia pergi beli goreng pisang kat saya, guna duit dia curi malam tadi. Saya pun bagi goreng pisang kat dia, dia pun bagi duit kat saya. Jual beli tetap sah. Ha, walaupun duit itu asalnya duit yang tidak halal. Sebab duit ni kita kena faham, dia kadang dia nilai itu, nilai pertukaran tu. Ha? Dan konteks muamalah tu agak ada sikit beza lah. Ha, tapi secara dasarnya duit tu tetap duit haram. Ha, bukan maksudnya kalau dia dah bertaubat duit tu bersih macam tu. Ataupun duit tu dia boleh bagi kepada sesiapa sahaja. Tak boleh. Dia mesti diserahkan kepada pihak berkuasa untuk digunakan pada tempat lain. Dia tak boleh disedekahkan, tak boleh di itu, tak boleh. Pasal duit tu, duit saya dah sebut tadi kan. Sumber yang haram, benda yang terhasil daripada itu tetap haram. Hatta kalau dia labur duit tu pun, yang terhasil daripada peleburan itu dia tetap haram. Dan itu telah digazetkan siap dalam fiqh bahawa wawak seumpama ini tidak boleh digunakan sama sekali. Bukan hanya untuk kita, malah untuk orang lain juga. Walaupun ada jugalah sedikit khilaf, terutama yang digunakan pakai dalam mazhab Hanafi, dia kata boleh. Duit-duit haram ni boleh serkah pada masjid, boleh bagi pada orang fakir, tapi sekian majoriti tidak membenar. Nampak? Di atas beberapa dasar dan hadis-hadis Nabi SAW. Boleh. Saya bagi rekah je lah. Kan saya baca hadis kau, pukul 9:30 semayang kau. Boleh faham kan? Ni tak ada beza. Abang tak boleh kata dalam syariat macam ni, dalam tasawuf macam ni, sama-sama saja. Ia tak ada beza. Tasawuf lain syariat tak ada beza. Tak ada beza. Sama saja. Apa yang dihukumkan boleh, maka dia boleh. Dalam mana-mana ilmu pun. Apa yang dihukumkan tidak boleh, semua tidak boleh. Dalam mana-mana ilmu pun. Dia tak ada beza. Dan ilmu yang menjuarai hukum ialah ilmu fiqh, bukan ilmu tasawuf. Hatta mana-mana fatwa yang masyhur dalam tasawuf, jika menyalahi ilmu hukum yang telah sedia ada dalam fiqh, maka dia terbatal. Pasal yang hukum ini, ilmu asasnya adalah ilmu fiqh, bukan tasawuf. Tasawuf ni hanya penyucian jiwa saja. Dia tak ada kena-mengena dengan fiqh. Hukum tak ada. Faham? Itu kita nak kena faham. Boleh? Macam tak puas hati je. Cukup lah tu ya. Tak puas hati kita makan roti canai je lagi.